Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Imam Hakim Ramzi. Dan matrik saya adalah G20A0206. Dan saya merupakan seorang pelajar daripada Fakulti Teknologi Kreatif Pewarisan. Pada hari ini saya akan menerangkan tentang portfolio asas studio, di mana portfolio ini terdiri daripada lukisan form and shape. Projek 1 analytical drawing, projek 2 adalah 3D wire sculpture dan projek ketiga adalah 3D cardboard sculpture. Untuk lukisan form and shape, saya menggunakan dua objek yang berbeza, iaitu objek circle dan cone, dan saya juga menggunakan dua teknik yang berbeza, iaitu hatching dan cross hatching, di mana saya menggunakan teknik hatching dan cross hatching ini secara berulang kali untuk menimbulkan satu kesan pencahayaan daripada arah kanan. Teknik hatching dan cross hatching ini saya menggunakan di sebelah kiri dengan cara berulang kali sehingga ia mampu mewujudkan satu kesan pencahayaan yang mampu memberi kesan penimbulan. Untuk projek satu analytical drawing, saya memilih pemain kanak-kanak sebagai subjek mata saya. Saya telah melukis beberapa pandangan yang berbeza. Saya juga menggunakan teknik garisan, di mana garisan tersebut saya melukis secara berulang kali untuk mewujudkan satu pencahayaan, di mana garisan tersebut yang dilukis secara berulang kali saya menggunakan pensel yang berbeza untuk mewujudkan satu kesan pencahayaan dan mampu menimbulkan satu timbulan bagi kawasan yang gelap. Untuk projek 2 iaitu 3D wire sculpture, saya telah memilih serangga semut. Untuk proses lukisan bagi serangga tersebut, saya telah menggunakan jenis pensel yang berbeza dan saya juga menggunakan teknik hatching bagi mewujudkan satu realiti untuk lukisan tersebut. Untuk proses 3D wire sculpture ini, saya menggunakan proses lilitan antara dawa-dawa yang lain untuk mewujudkan satu imej serangga yang seakan seperti semut. Cabaran untuk menyiapkan wire sculpture ini, ia mengambil masa yang lama dan semakin tebal dawa yang digunakan, ia mengambil masa yang lama untuk melilit dawa tersebut antara satu sama lain. Dan ini merupakan final result bagi 3D wire sculpture saya, iaitu saya memilih serangga semut. Untuk projek terakhir, iaitu projek ketiga, 3D cardboard sculpture, saya telah menggunakan haiwan penguin sebagai subjek mata saya. Untuk proses lukisan, saya menggunakan teknik hatching dan hatching serta saya juga menggunakan beberapa media pensel dan pen untuk mewujudkan lagi realiti lukisan penguin ini. Untuk proses pula, proses menyiapkan 3D sculpture ini mengambil masa yang lama kerana kabel yang digunakan agak tebal dan ia merupakan satu cabaran, di mana proses untuk menggunting dia amat mencabar kerana semakin tebal kabel yang digunakan ia agak sukar dan ia mengambil masa yang lama untuk menyiapkan model ini. Dan ini merupakan final result saya, iaitu bagi model 3D cardboard sculpture ini. Dan itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.